ini meneliti tentang hasil temubual yang dijalankan bersama seorang guru kaunseling yang berdaftar di bawah Lembaga Kaunseling Malaysia. Kami membuat kajian berkaitan guru kaunseling sekolah kerana sekolah merupakan satu pusat penyematan bimbingan dan kaunseling yang dijalankan secara langsung bersama belajar. Jadi ia dapat memudahkan kami memperolehi serta menambah pengetahuan berkaitan pengalaman dan juga cara beliau membuat sesi kaunseling bersama pelajar selama beliau berkhidmat sebagai guru kaunseling di sekolah. Kajian ini juga memperolehi hasil dapatan berkaitan dengan cara memahami peranan tanggungjawab dan juga cara seorang kaunselor berdaftar memberikan bantuan dan khidmat kaunseling secara profesional, beretika dan berkesan. Berdasarkan hasil temu bual, Puan Ila telah berkhidmat sebagai seorang guru kaunselor selama 16 tahun dengan jawatan yang tetap. Beliau juga pernah menjadi seorang guru sandaran selepas tamat pengajian di peringkat STPM. Faktor yang menyebabkan Puan Ila memilih kerjaya dalam bidang kaunseling adalah kerana konflik yang telah berlaku sewaktu zaman remajanya. Pada waktu itu juga, beliau telah mendapatkan dorongan dan sokongan daripada guru kaunselernya selepas menghadiri beberapa sesi kaunseling. Selepas tamat pengajian dalam peringkat sederhana muda dalam bidang kaunseling di Universiti Malaya, beliau telah mengambil keputusan untuk menyambung pengajiannya lagi dengan mengambil kursus perguruan lepasan ijazah dalam jurusan bimbingan dan kaunseling. Selepas beliau bermula berkhidmat sebagai seorang guru kaunselor, beliau sering menghadiri kursus-kursus tambahan. Dan kursus-kursus tambahan ini amat penting bagi beliau untuk mengemaskinikan pengetahuan tentang teori yang sentiasa berkembang Salah satunya ialah beliau pernah menghadiri kursus di Universiti Utara Malaysia UUM untuk mempelajari cara menyediakan laporan rumusan sesi kaunseling. Selain itu, saya akan membentangkan tentang jenis perkhidmatan kaunseling, isu klien dan pendekatan intervensi. Puan Ella telah membuat perkhidmatan kaunseling individu dan kaunseling kelompok semasa berkhidmat di Kolej Tingkatan 6 Kulit. Selain itu, Beliau juga menawarkan perkhidmatan psikometrik kepada pelajar semasa Minggu Orientasi Pelajar. Puan Ella juga turut menjalankan program yang bersangkutan dengan unit bimbingan dan kaunseling UBK. Berdasarkan pengalaman beliau, isu yang paling kerap dibawa oleh klien ialah berkaitan masalah peribadi dan akademik. Beliau juga turut menyatakan bahawa seorang guru kaunselor harus bersiap-siaga dari segi mental dan fizikal kerana guru kaunselor dibaratkan sebagai cermin kepada pelajar yang di mana mereka perlu sentiasa kuat untuk memberikan semangat kepada pelajar. Menurut hasil temubuah ini, teori yang digunakan oleh Puan Ella ialah Present Central Counseling PCC dan Rational Emotive Behavior Therapy REBT sebagai panduan untuk menjalankan sesi kaunseling bersama pelajar. Hal ini kerana teori ini mengandungi kemahiran mendengar secara aktif dan mempunyai empati terhadap masalah pelajar. Selain itu, puan juga turut mengaplikasikan teknik reflection atau mirroring untuk membantu pelajar untuk memahami situasi dari perspektif yang lebih positif. Maka, pelajar dapat menstabilkan cara berfikir mereka dan emosi. Seterusnya, teknik ini juga membantu pelajar sedar bahawa masalah mereka boleh diselesaikan secara rasional tanpa mengikuti emosi. Seterusnya, 3.0 berkaitan tentang amalan etika, kerahsiaan dan sepadan profesional. Daripada hasil temu buat saya bersama Puan Ila, beliau berkongsi banyak pengalaman berharga berkaitan etika dan amalan profesional dalam kaunseling. Menurut Puan Ila, beliau pernah mengendalikan beberapa kes mencabar termasuklah kes pelajar berisiko tinggi seperti pelajar terlanjur. Untuk memastikan pengurusan kes dilakukan dengan betul, beliau sentiasa mendapatkan hikmat bimbingan daripada kaunselor senyainya pun juga menekankan bahawa prinsip kerahsiaan adalah antara perkara paling penting dalam kaunseling. Setiap maklumat pelajar perlu dilindungi agar mereka berasa selamat untuk berkongsi isu peribadi mereka. Selain itu, beliau juga mempraktikkan hubungan yang mesra tetapi tetap menjaga sempadan profesional. Menurut beliau, ia membantu untuk mewujudkan suasana selesa dan mampu membina kepercayaan antara kaunselor dan pelajar. Apabila pelajar berasa diterima dan dihargai, mereka lebih terbuka untuk berkongsi isu yang dihadapi mereka. Tambahan beliau lagi, penting untuk memastikan pelajar tidak bergantung sepenuhnya kepada kaunselor, sebaliknya mereka dibimbing untuk dikari dan membina kekuatan kendiri. Pandangan Puan Ila terhadap kaunseling silang budaya dan nasihat Puan untuk mahasiswa yang mengambil bidang kaunseling. Puan Ila telah menengkatkan bahawa sebagai seorang kaunselor perlu bersikap neutral dan menerima sesiapa sahaja yang hadir untuk mendapatkan bantuan tanpa mengira rata belakang atau masalah yang mereka bawa. Berdasarkan pengalaman Puan, walaupun beliau tidak pernah melalui situasi klien seperti kes penagih dada, tetapi sebagai seorang kaunselor, kita perlu mempunyai pengetahuan melalui pembacaan dan latihan supaya kita bersedia untuk membantu klien menyelesaikan masalah mereka. Beliau juga menegaskan sebagai seorang kaunselor tidak boleh bersikap menghakimi klien, sebaliknya mengekalkan empati dan profesionalisme. Hal ini berkait rapat dengan kontes silang budaya yang merujuk kepada perbezaan agama, bangsa dan merangkumi aspek enorma yang menurut pandangan masyarakat seperti isu LGBT. Berdasarkan penyelidikan dan pemerhatian beliau, terdapat tiga faktor utama yang menyebabkan aspek enorma ini berlaku. Faktor pertama berkaitan masalah keluarga yang sentiasa bergaduh sehingga anak-anak tidak mendapat kasih sayang yang mencukupi. Faktor yang kedua adalah keluarga yang konservatif yang menyebabkan anak-anak menjadi terlalu takut dan bersifat lemah lembut khususnya anak lelaki. Faktor yang terakhir adalah halusinasi atau pengaruh fantasis yang menyebabkan seseorang suka mengenal pasti identiti diri. Puan juga turut memberi nasihat kepada pelajar yang mengambil bidang kaunseling untuk menetapkan dan menerangkan kejayaan secara spesifik agar mereka dapat mencapai sasaran dan kelayakan maksimum untuk kejayaan tersebut seperti guru kaunselor atau klinikal counseling dan sebagainya hal ini dapat memudahkan rumusan pelajar dan mereka dapat memahami dengan lebih mendalam tentang etika dan proses kaunseling seterusnya adalah subtopik 5.0 yang berkaitan dengan tema pengalaman keresuan profesional dan cara Puan Ila menanganinya. Menurut hasil temu bual bersama Puan Ila, beliau telah berkongsi kepada kami tentang beberapa pengalaman beliau semasa berkhidmat sebagai seorang guru kaunseli. Di antaranya ialah beliau pernah mengalami keletihan mental yang agak teruk yang berlaku semasa beliau berkhidmat sebagai guru kaunseling dalam tempoh perkhidmatan beliau selama 16 tahun. Oleh itu, Puan Ila tidak menganggap itu sebagai satu halangan untuk beliau untuk teruskan dalam kerjaya guru kaunseling di sekolah malah beliau telah mendapatkan beberapa cara untuk beliau mengatasi daripada masalah tersebut terus mengganggu kerjaya beliau. Antaranya adalah beliau telah mengamalkan kaedah refleksi kendiri dan turut mendapatkan rawatan dalaman bagi memastikan kesejahteraan emosi beliau berada dalam keadaan yang stabil. Oleh itu Puan Ila dapat memastikan kesihatan mental beliau dalam keadaan yang terjamin dan dapat mengasingkan hal peribadi dan juga hal berkaitan dengan kerja seperti masalah-masalah peribadi pelajar semasa menjalankan sesi kaunseling bersama beliau. Selain daripada itu, beliau juga turut menjadi lebih peka terhadap persekitaran kerja yang agak tidak sihat. Misalnya, beliau menghindarkan daripada mendengar kata-kata negatif yang dilontarkan oleh rakan-rakan sekerja beliau dan juga beliau turut mengasingkan diri agar tidak terlalu bercampur dengan rakan-rakan sekerja yang tidak memberi sokongan yang secara positif kepada beliau. Selain itu, beliau juga turut menetapkan sempadan dalam menjalankan sesi kaunseling dan juga bagi mengurangkan tekanan emosi semasa beliau berkhidmat sebagai guru kaunseling di sekolah. Oleh itu, perkara ini dapat memastikan kesihatan mental beliau terjamin dan juga dapat memastikan kerja beliau dapat dijalankan dengan lancar dan dapat memastikan klien beliau dapat solusi untuk menyelesaikan masalah mereka. Oleh itu, pengalaman-pengalaman beliau dapat memberikan kesan kepada cara kerja dan juga kesan yang positif kepada klien yang telah mendapatkan perkhidmatan bersama beliau. Seterusnya ialah refleksi temubual oleh kami sekumpulan. Berdasarkan temubual yang kami jalankan, kami dapat mengenali dengan lebih mendalam mengenai teori dan kemahiran kaunseling kami juga dapat melihat bahawa kerjaya dalam bidang kaunseling ni bukanlah berdasarkan teori semata namun aa, perlu mahir juga dalam segi praktikal dalam menangani kes-kes lain bukan itu saja kaunselor juga perlu bersedia dari segi emosi, mental dan fizikal dalam berhadapan kes-kes serius perkara ini membuatkan kami berfikir tentang kemampuan diri sendiri untuk bekerja dalam bidang ni Selain itu, kami juga dapat memahami berkaitan batas profesional yang bukan sekadar peraturan malah melibatkan kematangan emosi untuk mewujudkan rasa selamat dan hormat kepada klien kami juga sedar bahawa menjadi seorang kaunselor bukan sahaja memberi nasihat kepada klien tetapi perlu menjaga kesihatan mental sendiri agar memberi agar mampu dapat memberi sokongan kepada orang lain. Uh, bidang ini bukan sekadar kerja yang melibatkan kemanusiaan tetapi juga melibatkan masalah kehidupan klien yang berbeza latar belakang dan kita juga perlu menjadi pendengar yang berempati dan tidak menghakimi Kesimpulannya, berdasarkan hasil kajian yang kami telah buat, kami mendapat gambaran jelas tentang perkhidmatan kaunseling yang telah dijalankan oleh seorang guru kaunseling di sekolah. Selain itu, kami juga turut berjaya dalam membincangkan isu etika yang dilakukan oleh seorang kaunselor berdaftar semasa menjalankan sesi kaunseling tambahan pula kami juga dapat meningkatkan ilmu pengetahuan, kemahiran dan kesiapsiagaan kami dalam menghadapi cabaran kerjaya di dalam bidang kaunseling ini. kami juga turut dapat manfaat berdasarkan pengalaman sebenar yang telah dikongsikan oleh Puan Ila semasa beliau berkhidmat sebagai guru kaunseling di sekolah dalam tempoh 16 tahun jadi kami telah mendapati bahawa menjadi seorang guru kaunseling ataupun seorang kaunselor yang berdaftar tidaklah mudah, sebaliknya kami perlu bersiap-siaga dari segi mental dan juga fizikal sebelum menempuh cabaran dalam menyelesaikan masalah klien yang mendatang Tolonglah jangan select klien, jangan select klien, pasal apa contoh eh aa, kita macam doktor fizikal kan, doktor yang sakit-sakit demam kalau kata sakit man, kita boleh select ke? kita nak ambil yang aa, ada masa semua je aa, yang macam covid ke, influenza ke dan sebagainya kita tak boleh terima, tak boleh asal satu yang kita kena faham, kita tak boleh nak menafikan hak klien kita klien kita memang memerlukan hak dia lah perkhidmatan kita so kita kena ni lah, memang kita kena santuni dia lah cuba bantu sebaik-baik, kalau rasa di luar bidang kuasa kan, bukan kepakaran kita so recommendkan dia lah kepada orang-orang yang bersesuaian dan boleh dipercayai, macam tu lah